Ha, teruja dengan pengembaraan saya tadi? Semuanya ada di sini. Jom, kita ke loji. Mesti datang. Klik, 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 klik. Selfie. Ha, orang Pantai Timur, cuti sekolah ni. Jom, ramai-ramai kita ke lodging. Ada Pesta Flora dan Organik Lodging. 19 hingga 22 November 2015 di Masjid Keputeraan Lodging. Ada pertunjukan bunga dan produk organik. Lawatan ladang strawberry, menjejak bunga Rafflesia, mountain bike challenge, pertunjukan pentas dan banyak lagi. Sertai selfie dan fotografi bunga, hadiah telefon bimbit tau. Datang, jangan tak datang. Ingat bunga, ingat lodging. Klik, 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 selfie. Layari Facebook, mykcctv.net.